Jazli kahwin dulu. Pasal dia buat perempuan girlfriend. Hebat. Sekarang ni tak kisahlah siapa yang kahwin dulu. Yang penting anak kau kahwin. Yalah. Aku kalau boleh nak Jazlan kahwin dulu kan. Tapi nak tunggu anak kau cakap yes. Lambat. Mengata dulang pakus repih. Dengan tunggang kau pun sama. Anak kau tu pekurangnya. Anak kau tu pemalu sangat. Betul. Alamak, macam mana Mama tahu pula ni? Apalah Mama ni. Repeat saja tahu. Kasih punya mak mertua hanya the one and only Antiyah. Yang itu memang Mama setuju sangat-sangat. Tapi itulah. Kemain lagi dengan baju kurung macam ni nak pergi mana, sayang? Dan ukirkannya.